Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya, Kamaru Ashraf, pengacara TVPSS Ittifaqiyah dari Sekolah Menengah Agama Ittifaqiyah, Jertih, Terengganu. Bertemu kita dalam rancangan Bicara Santai, Kembara Menuju Cita. Untuk sesi Bicara Santai pada kali ini, saya akan membawakan kepada anda dua ahli panel yang sungguh hebat yang telah mengharumkan nama baik sekolah ke peringkat kebangsaan. Jom bersama saya. Bismillahirrahmanirrahim. Memperkenalkan di sebelah kanan saya yang dihormati Cikgu Muhammad Faris bin Alias, merupakan guru bahasa Melayu, merangkap guru pembimbing dan jurulatih syarahan bahasa Melayu yang mewakili negeri Terengganu ke peringkat kebangsaan. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Faris kerana sudi bersama kami pada hari ini. Manakala di sebelah kiri saya, tidak lain dan tidak bukan yang diraihkan Saudara Muhammad Khairul Amsyah bin Fauzi, merupakan johan syarahan bahasa Melayu bagi Majlis Istifai Aini Sekolah-Sekolah Menengah Agama Malaysia, MISMAM, sesi 2022. Menjadi satu kebanggaan buat kami warga TVPSS Ittifaqiyah apabila pengerusi kami sendiri telah melakarkan kejayaan sehingga ke peringkat kebangsaan. Beliau dilantik sebagai pengerusi TVPSS Ittifaqiyah bagi sesi 2022 dan sememangnya jawatan itu layak untuk beliau. Okey, Amsyar, persoalannya, bilakah Amsyar mula berkecimpung ataupun dengan kata lain, mula bergiat aktif dalam bidang TVPSS ini? Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada TVPSS kerana sudi menjemput saya pada hari ini. Saya mula bergerak aktif dalam TVPSS sejak tahun 2018. Waktu itu, saya menjadi pengurusi majlis bagi Majlis Orientasi Tingkatan 1 2018. Mungkin cikgu-cikgu nampak bakat saya ketika saya menjadi pengurusi majlis waktu itu. Dan guru pengurus TVPSS iaitu Cikgu Adila telah menawarkan kepada saya untuk menjadi wartawan dalam TVPSS Ittifaqiyah. Pada mulanya saya menolak tawaran tersebut. Namun akhirnya saya terima kerana saya mahu mengasah bakat saya dan saya rasa saya ada bakat dalam bidang kewartawanan. Tugasan saya pertama ketika menjadi wartawan di TVPSS, saya telah mempromosikan Bukit Keluar, Masjid Hadori, Kota Putera Square, Politeknik Besut dan Masjid Lama Kampung Raja. Pada mulanya saya agak kaku dan tidak biasa kerana itu merupakan kali pertama saya menjadi wartawan. Namun, berbekalkan tunjuk ajar daripada guru-guru, wartawan-wartawan lain, saya usaha untuk menjadi wartawan. Dan akhirnya, Alhamdulillah, promosi saya Bukit Keluar itu telah mendapat tajaan daripada Kementerian Pelancongan Negeri Terengganu untuk mempromosikan di Astro Awani. Dan pada tahun 2018 saya dah diberi tugasan oleh TVPSS Ittifaqiyah untuk membuat liputan iContext di Politeknik di Kedah. Waktu itu, saya agak takut untuk menerima tugasan ini kerana pada tahun 2018 merupakan tahun pertama saya menjadi wartawan dan saya rasa saya tidak punya ilmu dan pengalaman. Namun mereka memberi semangat kepada saya untuk mencuba perkara yang baru. Dan Alhamdulillah, berkat doa mereka, saya telah berjaya membuat liputan di sana. Liputan di sana memang mencabar kerana pertandingan iContest merupakan peringkat kebangsaan yang membabitkan peserta-peserta daripada seluruh negara, daripada seluruh pelosok tanah air. Namun saya juga bersyukur kerana ada peserta di sana memuji suara saya yang sangat merdu.
Dan begitulah tahun-tahun berikutnya saya mula menjadi wartawan rasmi dalam TVPSS, membuat liputan di dalam sekolah, luar kawasan sekolah, termasuklah di pusat nanoteknologi di Terengganu, sambutan hari raya, sambutan hari koperasi, sambutan hari guru dan sebagainya. Itu saja. Terima kasih diucapkan kepada Amsyah. Sebenarnya Amsyah ini boleh dikatakan seorang yang betul-betul bermula dari bawah dan telah membuktikan bahawa sekiranya kita berusaha, pasti kejayaan akan mendatangi. Benarlah kata orang, kejayaan bukan milik orang yang pandai, tetapi kejayaan adalah milik orang yang rajin berusaha.